Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa di Mingguan Amanz, kami akan membawakan anda berita teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran beberapa produk baru daripada Google, antaranya telefon pintar Pixel yang menawarkan integrasi Google Assistant. Ia hadir dengan dua variasi iaitu Pixel dengan skrin bersaiz 5 inci dan Pixel XL yang didatangkan dengan skrin bersaiz 5.5 inci. Menariknya, ia membawakan kamera telefon pintar terbaik menurut DxO Mark selain dijana dengan chip pemprosesan Snapdragon 821 bersama memori 4GB RAM. Pada acara yang sama, Google turut memperkenalkan set realiti maya di View yang membawakan binaan berasaskan fabric untuk digunakan pada telefon Android yang menyokong platform Daydream VR. Google juga melancarkan Chromecast Ultra yang kini menyokong kandungan 4K dan sambungan Ethernet. Salah satu lagi produk yang diumumkan ialah Google Wi-Fi, iaitu router dengan sokongan pengurusan rangkaian pintar yang boleh dikawal menggunakan aplikasi. Mark Zuckerberg melalui Facebook telah mempertontonkan arena rangkaian sosial di dalam dunia realiti maya yang membolehkan pengguna berjumpa rakan-rakan dan teleport untuk ke sesuatu lokasi secara maya. Bercakap mengenai Facebook, mereka telah memperkenalkan marketplace sebagai medium untuk berjual beli dengan pengguna-pengguna Facebook yang berdekatan dengan anda. Selain itu, Facebook juga hadir dengan Messenger Lite untuk Android dengan kehadiran aplikasi bersaiz kecil bersama ciri-ciri asas Facebook Messenger. Pihak Dell pada minggu ini telah mengumumkan Inspiron 15-7000 Gaming, iaitu komputer riba permainan dengan harga berpatutan yang boleh didapati bermula RM3,499. Dell turut sama mengumumkan komputer riba Alienware baru dengan siri grafik Nvidia GTX 10 yang ditawarkan pada harga bermula RM6,999. Untuk peminat komputer desktop, Dell juga telah mula menjual Alienware Aurora dengan sokongan 4K dan realiti maya pada harga bermula RM3,999 untuk versi asas Intel Core i3. Pada arena aplikasi, WhatsApp kini telah mula menyokong fungsi lakaran dan peletakan emoji pada gambar dan video seumpama aplikasi Snapchat. Melalui kemaskini WhatsApp beta terbaru, pengguna juga turut boleh menikmati sokongan penghantaran gambar beranimasi GIF dan memainkannya tanpa perlu membukanya terlebih dahulu. Sementara itu, aplikasi YouTube Kids kini telah sedia dimuat turun untuk pengguna tempatan dengan kandungan YouTube yang dioptimasikan untuk kanak-kanak. Pihak Shazam pula telah melancarkan Shazam Lite untuk Android yang menawarkan saiz aplikasi di bawah 1MB bersama pengoptimasian untuk sambungan 2G. Di Malaysia, pihak Jais telah melancarkan Amar, iaitu aplikasi yang membolehkan anda melaporkan jenayah syariah bersama-sama dengan kebolehan memuat naik gambar melaluinya. Pihak Maybank telah mula menawarkan akses Wi-Fi percuma di 64 cawangan bank terpilih dengan penggunaan kata laluan yang diberi melalui angka giliran. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, bagi yang menantikan DJI Mavic Pro, drone kompak yang boleh dilipat ini bakal dilancarkan di Malaysia pada 12 Oktober setelah diumumkan pada akhir September yang lalu. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik, dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!